Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat pagi-pagi sahabat satu hobi. Okey. Pagi ni aku baru sampai dekat spot biasa aku lah. Okey, spot biasa. Hari ni aku tak seorang, aku dengan sahabat aku ni. Babah Kalish. Tu dia menyorok tepi tu. Rod warna hijau, pemegang warna hijau. Okey. InsyaAllah mungkin hari ni balik awal sebab ni hari Jumaat hari ni. Okey, kalau ada strike aku akan update. Okey sahabat. Kita try sini sahabat, buat makan, letak makan. Oh, aduh jatuh. Aduh, cerdik dia. Okey, dia makan. Okey, strike. Besar kot mahang. Oh, kita belas lah sini dulu. Oh, tengok berpetor muka. Petor dah muka. Tengok abang bomba. Muka berpetor. Abang bomba strike. Muka berpetor. Petor Malaysia, petor dunia semua ada kan. Buat dah lama dia petapa sini. Petor Malaysia apa? Petor estik ni. Dua. Aduh. Apa kita buka tu. Aduh. Tak apa, kita pulun sini dulu. Ayah hang lagi dia lari bawah. Hang dua. Hang tu. Asyik hari ni. Satgi kita pergi tiang 47. Lepas kita minum, nak minum kedai ni ya? Biasa. Okey. Alhamdulillah. Aduh, sangkut mata lah. Renggar pula hentam belakang tengkuk. Aduh. Allah, ya Allah, ya Allah, hasbi Rabbi, jalla Allah. Ma fi qalbi ghayrullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi Wairullah Nur Muhammad Sallallahu La ilaha illallah Laisa laha min dunillahi kashifa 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 la ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Salihul Wa'lil Amin La ilaha illallah
Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shaliqul Wa'dil Amin La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shaliqul Wa'dil Amin Ya Ashikar Mustafa Abshir Binailil Muna Ya Ashikar Mustafa Abshir Binailil Muna قد راق كأس الصفا صفا الصفا الحمد لله وطاب وفد الحنا قد راق كأس الصفا وطاب وفد الحنا نور جمال البدا Miwaji syamsil huda Nuru jamalil bada Miwaji syamsil huda Miwaji syamsil huda Nurul jamalil bada Min wajhi syam Sil huda Man fadluhu Ammana Man fadluhu Ammana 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 وطاب وفد الحنا قد راق كأس الصفا وطاب وفد الحنا يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى استرايك لقي كنقوان يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد راق كأس الصفا صفا صفا وطاب وفد الحنا قد راق كأس الصفا وطاب وفد الحنا Bubu guni. Ini dia hasil. Ikan apa makan ni? Berbuih.
Ambil kat motor lah. Okey, okey. Try ya. يا حبيب القلب يا خير البرايا يا لي جئت بالحق رسول الهدايا يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية للهداية البداية. Jom, last spot mula-mula tu kita belah. Tengok sekok dua lagi. الله وجود قيد باق مخالفته للحوادث قيامه بنفسي وحدانية قدرة إرادة علم حي سمع بصر كلام قادرا مريدا عالما حيا سميعا بصيرا متكلما تي سني سني نانكا ها اوكي تراي تو Aduh, jatuh. Jatuh. Dah buat naik jatuh, terlucut.
Wah, lucu ah. Hah. Hari ni slow pula. Tapi alhamdulillah ada juga buat naik. Okey, dah makan. Alhamdulillah, strike. Belia sahabat, belia. Alhamdulillah rezeki. Aduh. Tengah makan, makan. Alhamdulillah. Strike lagi sahabat. Alhamdulillah sahabat strike. Adih. Strike lagi sahabat ya. Strike lagi alhamdulillah. Yang ke berapa tak tahulah. Kita cuba lagi. Alhamdulillah. Strike lagi sahabat ya. Strike lagi alhamdulillah. Makan, makan.
Alhamdulillah. Ha? Sekok, sekok berpetar badan memang. Alhamdulillah sahabat. Dah dapat lagi, dapat lagi. Okey. Asalnya cukup video sampai petang ni. Nanti kita jumpa lagi insya-Allah. Nanti kita jumpa lagi. Besok lusa tengok kalau ada video aku update. Ni aku belanja hasil hari ni. InsyaAllah. Dia dah belanja hasil tadi dah. Boleh lah dalam 3 jam gitu lah. Dalam 3 jam macam tu lah. So motor tinggal jauh. Nak ada lagi hasil kat motor tu kan. Sebab tu lah. InsyaAllah nanti kita jumpa lain. Okay. Salam daripada aku. Jangan lupa subscribe Bud Angler channel. Sampai jumpa lagi di lain video. Bye-bye sahabat. Assalamualaikum.